Teruklah, pakcik sengaja masuk dalam tu, cok. Aduh, aduh. Ajalah. Mana? Tan gaming, apa dia ngajar? Kensi tak mati, cok. Gila-gila Kensi tak mati. Kensi sudah mendapat rentak. Itulah. Dia langgar, cok. Sorry, Mish membawa kemenangan. Mainlah main, pakcik. Spend KFC, jom, Brian. Miau, gentle miau langgam. Gila. Ya Allah, takut. Apa letup! Letup, cok. Pakcik tak jumpa, cok. Pakcik dalam letupan. Padu lah. Inilah namanya kita bermain hero. Pakcik mendapat ke terbaik Kenshin. Tak mati, cok. Power Kenshin 25, cok. Di bawah 13.7. Nasib baik hari ni pakcik tak ada buat 12 pun ke atas. Kan, kalau tidak dah lama Kenshin dapat. Hei, apa sal yang Aldous tadi tu dah dapat coklat pula? Aduh, tadi beria tadi. Aduh. Kau tu tadi ke macam lain je? Lain eh? Lain kot.